Hai, Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita akan bersama-sama dalam ekspresi seni. Kita hari ini nak menghasilkan lukisan sayuran. Lukisan sayuran ni kita juga boleh kaitkan dengan tingkatan 1, tajuk bentuk. Bagi tingkatan 2, di bawah tajuk lukisan. Okey, sebenarnya nak lukis sayuran ni tak susah dan kita kena buat step by step. Mula-mula kita lukiskan bentuk dahulu. So, kita nak lukiskan buah-buahan ni, kita nak lukiskan sayur-sayuran ni, kita lukiskan bentuk dulu. So, cikgu nak lukis carrot. So, carrot ni cikgu akan buat dalam bentuk, tepi sikit lah. Okey, lukisan carrot ni cikgu akan buat, okey di sini, dalam bentuk kun. Cikgu menggunakan pensel HB. Menggunakan pensel HB. Okey, kita buat bentuk kun. Kita buat bentuk kun. Bentuk kun ni, kita nak buat carrot lah. Carrot bentuk kun. Kemudian kita nak buat sayur leek. Sayur leek kita menggunakan bentuk silinder. Okey, sayur leek kita gunakan bentuk silinder. Kemudian kita nak buat bawang. Okey, bawang kita gunakan bentuk bulat. Okey, kita buat kat atas sikit lah. Bentuk bulat untuk bawang. Bulat untuk bawang. Kemudian untuk kita nak hasilkan buah apa kita panggil, cili benggala. Cili benggala. Okey. Okay. So, kita hasilkan bentuk ni dulu. Anak-anak boleh nampak ke bentuk ni? Cikgu guna pensel 2B lah. Bagi anak-anak nampak. Sepatutnya kita gunakan pensel pensel HB. Tapi cikgu nak anak-anak nampak. So, cikgu guna pensel yang bagi nampak sikit. Nampak Okey tu. So ni bentuk, tadi bentuk kun, ni bentuk silinder. Okey, nampak Tak apalah, nanti cikgu padam balik. Jadi cikgu tak apa, cikgu guna pensel 2B pun. Kalau boleh cikgu nak anak-anak guna pensel HB lah. Pensel HB ni jadi anak-anak tak payah nak padam-padam dah. Boleh padam tapi tak perlu nak ni sangat lah, sebab kita akan padam juga garisan ni. Cikgu guna pensel 2B ni supaya anak-anak nampak je. Okey. So ini bentuk. Ini bentuk asal. So sekarang ni kita mula nak lukis carrot. Kita lukis satu-satu So, daripada bentuk kun ni, kita jadikan bentuk carrot.
So kita nak lukis carrot. So ni ialah carrot. Dia punya ni dia punya tempat tangkai dia. So carrot ni so kita dah nampak bentuk carrot. Kita nampaklah bentuk tu, bentuk carrot. So kita terus pergi ke yang seterusnya. So kita pergi ke leek. So leek ni memang dia macam ni juga. Kemudian kita buat daun dia. Ini batang dia. So kita bina daun dia. Kita dah ada leek. Kemudian kita pergi kepada kita buat ni dulu lah. Kita buat apa dah ni cikgu ni padam balik sebab terang sangat tadi. Jadi cikgu terangkan untuk anak-anak nampak. Sekarang cikgu buat dia. Okay, ini bawang. Seterusnya kita pergi kepada cili benggala kita. Cikgu padamkan sikit. Anak-anak tak perlu padam ya. Anak-anak guna pensel HB, jadi tak perlu nak padam. Cikgu terangkan semula guna pensel 2B supaya anak nampak. Okey. Kita dah dapat buah tu. Kita padam sikit garisan dia. Okey, so sekarang kita dah nampak bentuk dia. Okey, sekarang kita boleh mula mewarna. Kita cuba buat dia untuk kita nampakkan 3 dimensi dia. 3 dimensi bentuk kan. Bentuk dia 3 dimensi. So kita cuba buat. Dan seterusnya cikgu nak bagi nampak real sikit lah carrot cikgu ni. Okey, alhamdulillah. So dah siap. Kita dah nampak dah 3 dimensi dia. Lepas tu kita boleh start lukis. Boleh start warna. So anak-anak boleh gunakan warna apa saja. Anak-anak boleh gunakan warna pensel warna. Sebab sekarang kita bawa tajuk lukisan. So kita guna media kering, pensel warna. Tapi kalau anak-anak nak dapatkan efek color apa ni, nak dapatkan efek warna air, anak-anak boleh juga guna watercolor pencil. Tapi hari ni kita gunakan kita nak efek kita nak guna media kering. So kita guna dia sebagai inilah, sebagai media kering. So warna yang kita akan gunakan ialah warna kuning, warna orange, warna merah, warna hijau, warna biru sikit, untuk warna ni, dan warna hitam. So anak-anak boleh pilih warna lain kalau anak-anak nak warna lain. So ini warna yang cikgu akan gunakan hari ni. So untuk warnakan carrot, so kita guna warna kuning dulu. Bila anak-anak gunakan warna, anak-anak boleh
Gunakan dia dalam bentuk yang anak-anak sendingkan. Sebab kalau tak sendingkan nanti boleh rosak kertas lukisan. Especially kalau anak-anak gunakan kertas lukisan yang nipis. Seterusnya untuk carrot kita akan gunakan warna orange. Kemudian kita nak gelapkan kawasan ni. Kawasan yang cahaya daripada sebelah sini, arah cahaya. Bila kita lukis, kita nak kena tahu arah cahaya. So arah cahaya daripada sebelah sini. Jadi kawasan sini akan jadi gelap. Kita guna teknik garisan silang pangkah. Apa yang anak-anak buat ni tak semestinya macam cikgu guna ni, teknik silang pangkah kat sini. Anak-anak boleh juga guna teknik lain, garisan selari boleh, teknik gosokan boleh. Okey, so sebenarnya tone ni, kita wujudkan tone ni supaya kita nampak terang gelap dia. Nak dia gelap kat sini, tapi cikgu tak ada warna coklat. So cikgu akan guna So sekarang kita gunakan warna yang sama juga untuk kita buat blend warna dia. So kita guna warna gelap sikit. Okey, kemudian kita warnakan apa dulu? Kita warnakan buah kita, cili benggala.
Okey. So, siaplah lukisan kita. Selamat mencuba. Anak-anak jangan takut. Dalam kita hasilkan lukisan, jangan takut salah. Cikgu pun belajar. Cikgu bukan jurusan pendidikan seni pun, tapi cikgu belajar. So, kita sama-sama belajar, ya anak-anak. So, hasilkan lukisan setakat yang kita mampu, cari ilmu dan buat. Practice make perfect. Jangan lupa yang tu. Practice make perfect. Kita selalu practice, lama-lama kita pandai. Jom kita sama-sama practice. So, ini untuk tajuk lukisan. Jumpa lagi di tajuk akan datang. Bye.